Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah kerana kita dapat sama-sama pada hari ini dalam majlis ilmu ataupun majlis zikrullah. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, kita telah masuk bulan Sya'ban. Hari ini hari yang ke-18. Betul ya? Betul ya? Maknanya lebih kurang 12 hari lagi kita akan 11 hari lagi akan masuk Ramadan. Alhamdulillah. Dan sebelum Sya'ban kita duduk dalam bulan Rajab. Jadi kalau kita tengok takwim Islam itu, banyak hari-hari yang istimewa, bulan-bulan yang istimewa. Ini antara tanda-tanda sayang dan kasihnya Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita. Bila kita duduk dalam bulan-bulan yang istimewa ini, amal ibadah kita diberi pahala yang lebih. Umpamanya bulan haram. Ingat tak bulan haram ada berapa? Ada 4, iaitu Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram dan Rajab. Betul ke? Betul ke no? Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram dan Rajab. Sya'ban, Ramadan, Syawal dia tidak termasuk dalam bulan hurum, tetapi fadilah dia juga sangat hebat, sangat besar. Apalagi kita nak sambut bulan Ramadan yang penuh dengan fadilah. Ya? Bulan haram, sekali lagi, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram dan Rajab. Kenapa dinamakan bulan haram? Kata ulama, ada 2 sebab dinamakan bulan itu bulan haram. Kerana pertama, bulan tersebut diharamkan berbagai pembunuhan. Orang-orang di zaman jahiliah dahulu pun meyakini bahawa 4 bulan ini adalah bulan haram. Tengah-tengah perang, masuk bulan haram, berhenti dulu. Nanti kita sambung kemudian. Maknanya diharamkan segala pembunuhan. Yang keduanya,
pada bulan tersebut larangan untuk melakukan perbuatan yang haram itu lebih ditekankan daripada bulan-bulan yang lain. Kenapa? Kerana mulianya bulan tersebut. Bukan bermakna bulan-bulan yang lain itu yang haram tidak haram, tetap haram. Tapi pada bulan hurum atau bulan haram ini lebih-lebih lagi lah. Begitu juga kalau kita melakukan amal ibadah, maka pahalanya akan lebih banyak lagi. Ya, jadi bulan-bulan haram ini sangat baik untuk kita melakukan amal ketaatan. Kalau kita tengok dari segi sejarah para ulama salaf, kerana mereka mengikut jejak langkah Nabi SAW, mereka melakukan amal ibadah, dalam arti kata meningkatkan lagi amal ibadah, terutamanya puasa pada bulan haram. Ya, Ibnu Abbas mengatakan Allah mengkhususkan 4 bulan yang kita sebut tadi dah, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Rajab, itu yang dianggap sebagai bulan yang istimewa. Dan sudah tentulah melakukan maksiat pada bulan tersebut dosanya akan lebih besar. Bukan bermakna bila nak buat maksiat tengok bulan, tengok dulu bulan bila ni, bulan Januari, okey. Bukan begitu. Bermakna lagilah besar dia punya musibat dia, dosa dia di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan sebaliknya akan mendapat pahala, menuai pahala yang lebih banyak. Jadi bagi orang-orang soleh, dia sentiasa mencari-cari di mana peluang untuk dia nak meningkatkan pahala dia. Dan bila kita duduk dalam bulan Rajab, kita dah tinggalkan Rajab, Syaban dah lebih setengah Syaban, tinggal lagi tak berapa hari, pejam celik kita akan sambut Ramadan. Subhanallah. Berbalik kepada bulan haram tadi, bilakah bulan ataupun bulan yang manakah yang lebih hebat? Seperti mana kita menilai mana yang lebih hebat berbanding dengan Rajab, Syaban, Ramadan? Okey, kalau kita ambil bulan-bulan haram ni, bulan mana yang lebih istimewa? Terdapatlah penjelasan daripada ulama. Sebahagian daripada ulama mazhab Syafi'iyah mengatakan bahawa bulan Rajab. Tapi sebahagian yang lain, termasuk Imam Nawawi. Imam Nawawi ini adalah salah seorang ulama besarlah dalam mazhab Syafi'iyah. Dia kata bulan Muharram. Begitu juga dengan Imam Hasan Al-Basri. Dan ada juga yang mengatakan bulan lain, umpamanya bulan Zulhijjah. Jadi bagi kita, tak kisahlah mana-mana bulan yang lebih istimewa, semua bulan itu istimewa bagi kita. Apalagi bulan Ramadan. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, di antara amalan yang Nabi sangat suka lakukan dalam bulan Syaban ini, sebab kita masih ada kesempatan itu, ialah berpuasa. Nabi kata, aku teringin sangat aku wafat dalam keadaan aku sedang berpuasa. Ya. Jadi bulan-bulan haram, bulan-bulan yang istimewa selain daripada bulan haram, iaitu bulan Syaban, dianjurkan, digalakkan kita berpuasa, bersedekah, baca Quran. Baca Quran dah boleh dah ni. Bagi yang tak berapa nak laju,
bimbang takut nanti Ramadan tak selesai khatam, dah boleh dah. Yang tak berapa laju lah. Malah ada juga kawan-kawan kita, dia mula daripada Ramadan tahun lepas lagi. Bila masuk Ramadan tahun ni, minggu pertama dah khatam dah. Pasal dia sambung Ramadan tahun lepas. Cerdik ya. Cuma yang tak bolehnya dalam bulan-bulan yang istimewa ini kita sambut raya, bulan-bulan haram ni. Dah kata puasa banyak, bolehlah raya. Buat maruku ke, kuih bakui ke, ketupat rendang dan sebagainya lagi. Raya hanya Ramadan, Syawal, iaitu hari raya Aidil Fitri dan Aidil Adha. Dan raya mingguan. Raya mingguan hari Jumaat. Jibril berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Hazihil jumu'atu ja'alaha Allahu 'aidan laka wa li ummatika." Hari ini hari Jumaat, kata Jibril, yang Allah jadikan sebagai hari raya, ya, 'aidan laka, hari raya kepada kamu dan kepada umatmu. Hadis hasan. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, ya, masa begitu cepat berlalu. Tuk hari ini dah 18 Syaban. Subhanallah. Kita tengok sikit kelebihan Syaban sebelum kita masuk Ramadan. Apakah kelebihan yang terdapat dalam bulan Syaban? Kalau kita tengok dalam hadis-hadis sahih yang menjelaskan tentang kelebihan bulan Syaban, umpamanya hadis daripada Usamah bin Zaid radhiyallahu anha. Dia kata, "Wahai Nabi, wahai Rasulullah, aku tak pernah lihat engkau berpuasa dalam satu bulan sebagaimana engkau berpuasa di dalam bulan Syaban." Lalu Nabi bersabda, "Zalika syahrun yaghfulun nasu anhu baina Rajab wa Ramadan, wa huwa syahrun turfa'u fihi al-a'mal." Jadi kita kena tahu juga lah apa dia punya fadilat dia. Nabi kata itulah bulan yang mana manusia sering lalai, bulan Syaban ni. Sebab apa? Sebab doim bulan Rajab dengan bulan Ramadan. Jadi kadang-kadang terabai bulan Syaban itu. Ya, bulan itu wa huwa syahrun turfa'u fihi al-a'mal. Bulan yang diangkat amalan-amalan kita kepada Rabb al-alamin, kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan aku suka ketika amalanku diangkat dalam keadaan aku sedang berpuasa, kata Nabi. Jadi muslimat di belakang tu yang rajin berpuasa, alhamdulillah. Kita muslimin ni buatlah setakat yang kita mampu. Tapi hari kenduri kita pergi dah makan kenduri. Ya, mereka duduk ligan hari raya, hari puasa tu, dia buat kenduri, pakat buat kenduri. Saya pun alhamdulillah hari ni ada kenduri juga. Kenduri kaum keluarga saya sendirilah, di Serdang. Jadi kejar masa, nanti dah puasa tak boleh buat kenduri, kahwin kan. Syawal lambat lagi. Jadi dalam bulan ni banyak kenduri. Apa lagi? Cuti sekolah. Ya.
Hadis daripada Aisyah di mana dia berkata, "Fama ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istakmala siyam syahri illa Ramadan." Aku tidak melihat baginda menyempurnakan puasanya sebulan penuh melainkan hanya pada bulan Ramadan. Wa ma ra'aituhu aksara siyaman minhu fi Sya'ban. Dan aku juga tidak pernah melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda sallallahu alaihi wasallam berpuasa, yakni berpuasa sunat dalam sebulan yang lebih banyak melainkan ketika baginda berpuasa pada bulan Sya'ban. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Jadi Aisyah menyatakan bahawa Nabi berpuasa banyak dalam bulan Sya'ban. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, ada hadis yang menjelaskan juga tentang puasa Nabi dalam bulan Sya'ban. Di dalam Sahih Muslim disebut, dinyatakan, kana yasumu Sya'bana illa qalila. Kita baca hadis daripada Usamah bin Zaid, daripada Aisyah, menjelaskan tentang Nabi puasa banyak hari dalam bulan Sya'ban. Tapi ada satu hadis yang juga hadis sahih, hadis riwayat Imam Muslim dalam Sahih Muslim. Dia kata, kana yasumu Sya'bana illa qalila. Adapun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpuasa pada bulan Sya'ban melainkan sedikit. Maknanya sedikit Nabi berpuasa dalam bulan Sya'ban. Jadi di sini ada pertembungan di antara hadis sahih. Ada hadis yang mengatakan Nabi puasa banyak, ada yang mengatakan Nabi berpuasa sikit. Jadi macam mana kita nak memahami hadis ini? Maknanya bila bertembung dua hadis ini. Okey. Kalau kita tengok riwayat Aisyah, wa ma ra'aituhu aksara siyaman minhu fi Sya'ban. Dan aku juga tidak pernah melihat baginda Nabi berpuasa, yakni puasa sunat dalam sebulan yang lebih banyak melainkan ketika baginda berpuasa pada bulan Sya'ban. Jadi kita faham Nabi berpuasa dalam bulan Sya'ban ni lebih banyak daripada bulan-bulan yang lain puasa sunat lah. Sedangkan hadis yang kedua tadi, kana yasumu Sya'bana illa qalila, adapun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpuasa pada bulan Sya'ban itu sedikit saja. Maka kita kena merujuklah kepada pandangan ulama yang menjelaskan kepada kita bagaimana kita nak faham ini pertembungan di antara dua hadis ini. Jadi penjelasan ulama terhadap kedua-dua hadis ini, di mana sebahagian dalam kalangan ulama mengatakan bahawa Rasulullah memang berpuasa banyak dalam bulan Sya'ban, tapi bukan setiap tahun. Maknanya ada tahun-tahun dalam bulan Sya'ban itu Nabi berpuasa sedikit sahaja. Kerana itulah timbulnya hadis kana yasumu Sya'bana illa qalila. Janganlah pula kita duk kata ni kacau ni. Kacau ni.
Bila bertemu dua hadis ni, dia tak kacau. Kita boleh harmonikan dengan kita faham apa yang dijelaskan oleh ulama. Ya, memang Nabi berpuasa banyak dalam bulan Syaban, tapi bukan bermakna setiap bulan dalam setiap tahun. Setiap tahun, bukan bermakna setiap Syaban dalam setiap tahun. Ada tahun-tahun yang Nabi berpuasa tidak banyak. Tidak banyak pun, banyaklah banding dengan kita. Jadi kita follow Nabi SAW, ya, puasalah dalam bulan Syaban. Lepas ni nak puasa lagi. Jadi seolah-olah Syaban ini merupakan gerbang kita nak masuk Ramadan, ataupun sebagai rehearsal, sebagai persiapan kita nak masuk Ramadan. Ya. Jadi untuk sambut Ramadan ni kena ada persiapan dia. Bermula daripada bulan Syaban, malah bermula daripada bulan Rejab. Sebab sebahagian ulama mengatakan, kalau kita tidak ada persediaan untuk menyambut hari-hari yang besar dalam Islam ini, bulan-bulan yang besar Islam, takut kita punya dari segi psikologi lah, kita tak merasai kehadirannya. Itu yang kadang-kadang menanak nasi, hidang nasi, ajak kaum keluarga makan nasi, hidang nasi atas meja, rupanya satu Ramadan dah. Masya Allah. Jangan sampai teruk begitulah. Ya. Buatlah kita pergi ke kantin, langgar ayam, rupanya satu Ramadan dah. Sebab apa? Sebab tidak ada persiapan. Ya. Jadi ulama mengatakan, at-tahawunu bil amri iza hadara waktuhu. Kewajiban yang datang itu tetapi kita tak buat apa-apa persiapan. Kesannya, bila kita tidak ada persiapan untuk nak menyambut ibadah tersebut, seolah-olah macam kita meremehkan perintah Allah. Ya, kalau kita nak sambut hari-hari tertentu, hari kemerdekaan ke hari apa, biasa kita akan ada persiapan sebab hari itu hari yang istimewa. Ya, berjemur pandai berkawat, ingat tak masa sekolah dulu kan, masuk kumpulan anak serigala Pandu Putri. Kenapa? Nak sambut hari kemerdekaan. Kenapa? Sebab hari kemerdekaan 31 Ogos itu adalah hari yang penting dalam kehidupan masyarakat di Malaysia. Begitu juga dengan amal ibadah kita. Ya, dibimbangi kalau kita tidak ada persiapan, kelemahan untuk menjalankan kewajipan tersebut, dan yang paling kita risau bila tidak mendapat redha Allah. Sebab Allah Ta'ala nak bagi sesuatu yang hebat, sepatutnya kita tertunggu-tunggu. Macam kita tahulah ada orang nak bagi sesuatu yang hebat, kita duk tanya bila lagi, bila lagi, bila lagi. Ya, duk tunggu tarikh di mana kita akan diberi keistimewaan itu. Jadi kita sentiasa menunggu-nunggu. Kadang-kadang tak tidur malam kita duk tunggu. Okey, muslimin muslimat yang dikasih sekalian, hari ini kita tengok sikit persiapan untuk nak sambut Ramadan yang tinggal lagi 11 hari. Masya Allah. Ya, persiapan yang pertama sudah tentulah persiapan dari segi ilmu. Kenapa? Ialah kita nak menjalani ibadat ni, kena ada ilmu. Sebab kalau kita melakukan sesuatu amal ibadah tanpa ilmu, kita bimbang nanti seperti mana Imam Hasan Al-Basri mengatakan, al-amilu ala ghairi ilmin
ma yufsidu aksaru mimma yuslih. Orang yang beramai, dia banyak amalan dia, tapi tidak ada ilmu, bimbang takut nanti hak rosaknya itu lebih banyak daripada hak baiknya. Apa saja amal ibadah kita kena ada ilmu. Nak pergi Mekah pun kena hadir kursus 16 siri kursus di masjid, di surau, Masya Allah, supaya kita bila sampai masa untuk menjalani ibadat tersebut, kita reti. Janganlah pula nanti kita dalam keadaan yang tidak berapa nak faham, tak sempat kita nak merujuk kepada ustazah bila kita sibuk dengan ibadat umrah kita. Begitu jugalah dengan ibadat puasa. Kata Imam Hasan Al-Basri, "Fatlubul ilma talaban wala taturru bil ibadah." Tuntutlah ilmu dengan sungguh-sungguh. Tuntutlah ilmu dengan sungguh-sungguh, namun jangan sampai kita tinggalkan ibadah. Ada juga manusia jenis macam tu, suka menuntut ilmu, duduk kilik kitab rata pergi cari tok guru, nak cari ilmu, dah dapatkan ilmu, tapi ibadat tak seberapa. Dan ada pula passion manusia ni, watlubul ibadata talaban la taturru bil ilmi. Gemar pula beribadat, teringin nak jadi seorang ahli ibadat, jadi abid, seorang ahli ibadat. Watlubul ibadata talaban la tadurru bil ilmi. Ya, gemar pula beribadah, namun jangan sampai meninggalkan ilmu. Jadi kita kena balance antara ilmu dengan ibadah. Ya, ada yang jadi suka ibadat tapi ilmu tak ada. Ada yang jadi suka ilmu, ibadat kurang, pun tak ada makna juga. Sebab matlamat akhir kepada ilmu dalam Islam ialah amalan. Ibadah itulah. Jadi kita kena seimbang di antara keduanya. Dan di antara kelebihan orang berilmu ini, dah tentulah amal ibadah dia, amal ibadat yang sempurna. Jadi bila kita nak sambut Ramadan, selain daripada kita cari siap-siap dah meraih pulut lah apa segala macam, kita cari dah ilmu. Bongkar balik kitab fiqh, kita tengok baliklah. Ya, lihat semula tentang rukun-rukun, tentang syarat-syarat berkaitan dengan puasa. Yang puasa itu bukan sahaja tidak makan, tidak minum. Kita belajar juga dalam kitab fiqh, jangan duk masuk apa-apa dalam rongga. Kita faham dah. Dan kadang-kadang ada yang kita terlepas pandang. Dalam bulan Ramadan, kita jangan batalkan puasa kita dengan kita mencela orang lain. Jangan kita buruk sangka kepada orang lain. Ini kita kena ingat betul-betul, sebab umat akhir zaman ni banyak fitnah dia. Di antara fitnah dia ialah buruk sangka yang menular, yang mewabaki masyarakat kita pada hari ini. Saya nak ambil sikit apa yang tertulis dalam kitab Ta'lim Muta'allim sebagai persiapan untuk nak sambut Ramadan ni, ya, iaitu penyakit buruk sangka ni. Wa innama yansha'u zalika min khubsin niyati wa su'is sarirah. Dia kata buruk sangka itu timbul dari jeleknya niat dan jeleknya hati. Iza sa'a
fi'lul mar'i sa'at zununuhu. Jika perilaku seseorang itu jelek, maka jelek pula prasangka dia. Itu dia punya matematik dia. Dia punya formula dia. Maknanya kalaulah huduh hati kita, maka huduhlah pula, jeleklah pula prasangka kita. Wa sadaqa ma ya'taduhu min tawahhumi. Orang yang berprasangka ni dia benarkan apa yang terlintas dalam fikirannya. Ini yang bahaya. Yang kadang-kadang yang terlintas itu bukan bersifat fakta, tidak ada bukti yang konkret, tetapi hanya sangka-sangka. Yang sangka-sangka itu menjadi keyakinan dan kepercayaannya. Lalu bila dia yakin dan percaya, dia akan forward, dia akan viralkan. Jaga, ya, buruk sangka itu adalah angan-angan yang terlintas dalam fikirannya. Antara bahayanya wa'ada muhibbihi biqawli udatihi. Dia memusuhi orang yang sayang ataupun orang yang menyintainya. Kalau ada penyakit tu, kadang-kadang seseorang itu dia akan bermusuh dengan orang yang sayang kepada dia. Kadang-kadang orang tu lah doa supaya kita hidup selamat, selamat agama kita, selamat keluarga kita, selamat masyarakat kita. Tapi kerana buruk sangka tadi, orang yang mendoakan kesejahteraan kita, kita akan bermusuh dengannya. Itu di antara kesan, ya, buruk sangka itu. Jadi kita buat, jadi kita upgrade skill amalan kita Ramadan kali ini. Bukan sahaja tidak memasukkan sesuatu dalam rongga yang terbuka yang ada pada jasad kita, kita dah sedia faham itu, ya, tapi termasuklah jangan kita suka mencela orang. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, persediaan yang kedua bermula daripada hari ini. Yang dah buat, teruskan, iaitulah perbanyakkan taubat, perbanyakkan istighfar sebelum masuk Ramadan. Ya, kita tak mau mutanajiskan ibadah kita dengan dosa-dosa kita. Yang kita bawa dosa-dosa yang ada di belakang kita ni, kita nak pergi ke depan, nak sambut Ramadan, kita goyah sekali antara dosa-dosa yang telah pernah kita lakukan dengan amal ibadah kita. Dibimbingi dosa-dosa yang kita lakukan itu, dia akan makan pahala amal ibadah kita. Dia menyebabkan letih kita. Sebab apa? Sebab amal ibadah kita tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Sebab kita belum lagi bersihkan dosa-dosa kita. Macam kita nak pergi umrah lah, WhatsApp dekat kawan-kawan, kalau aku ada dosa apa semua, minta maaf lah. Yang hutang tu lepas balik ni kita kira lain lah. Hal lain-lain tu takutlah ada apa-apa yang tersentuh hati ke apa, minta maaf lah. Nak pergi umrah ni, buat pula majlis kesyukuran, kan. Kadang-kadang kita buat pengisytiharan, saya nak menunaikan umrah minggu depan, jadi saya nak minta maaf lah kepada tuan-tuan kalau ada apa-apa salah silap, tolong maafkan saya. Kenapa? Sebab kita nak menjalani ibadah itu dalam keadaan jangan diganggu gugat oleh dosa-dosa kita. Sebab dosa-dosa kita ni dia ada kesan kepada amal ibadah yang akan kita lakukan. Apa kesannya? Kesannya menyebabkan kita jadi tak berapa semangat
melakukan amal soleh. Setakat puasa, tapi steam tu untuk nak melakukan ibadat sunat tu dia kurang. Sebab kata Fudail bin Iyad, dengar baik-baik, mungkin ini oleh-oleh sebelum kita masuk Ramadan. Dia kata, "Iza lam taqdiru ala qiyamul lail wa siyamin nahar fa'lam annaka mahrumun mukabbalun kaballatika khati'atuka." Jika kamu rasa berat nak sembahyang malam dan puasa di siang hari, apa lagi nak melakukan ibadat-ibadat sunat yang lain, banyakkan sedekah, banyakkan baca Quran dan sebagainya lagi, dia terhalang dan terbelenggu dengan dosa-dosa. Jadi dosa-dosa kita ni dia kacau, dia mengganggu, dia menghilang kita punya rangsangan untuk nak melakukan amal ibadah. Dia kurangkan steam kita untuk nak melakukan amal ibadah. Jadi sebelum kita masuk Ramadan ni, kita istighfar banyak istighfar. Astaghfirullahalazim. Kita banyak-banyakkan taubat. Adalah doa yang diajar oleh Nabi kita, tapi kalau dah tak hafal lagi, kita doa sendirilah. Takut nanti doa hafal-hafal itu habis Ramadan pun tak selesai lagi. Allahumma ighfirli khati'ati wa jahli wa israfi fi amri wa ma anta a'lamu bihi minni. Allahumma ighfirli jiddi wa hazli wa khata'i wa amdi wa kullu zalika 'indi. Panjang doa tu, tapi yang pendek. Allahumma ighfirli wa tub 'alayya innaka antat tawwabur rahim. Ataupun apa-apalah istighfar kita. Kalau dah tak erti doa yang Nabi ajar, doalah dengan ayat kita sendiri senang. Allah Ta'ala tahu apa yang tersirat dalam hati kita. Ya Allah, aku ni pendosa, aku ni ahli maksiat, tapi aku teringin untuk kembali kepadamu, untuk dapat redha-Mu, untuk dapat rahmat-Mu. Aku tak erti nak buat lagu mana dah ya Allah, tapi aku nak dapatkan rahmat-Mu. Kerana dengan rahmat-Mu lah aku boleh masuk syurga. Berdoalah, susun ayat kita sendiri. Jangan bagi orang dengar sudah. Orang dengar leceh kan, teriak seorang-seorang. Doalah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tinggal lagi 11 hari ini. Seterusnya lagi, tolong ingat ni. Saya ingat, tuan juga ingat, banyakkan zikir, terutama sekali zikir yang disebut sebagai zikir yang jami'. Sebab zikir ni dia boleh cover kesalahan-kesalahan kita, dan dia boleh kembalikan yang terluput. Maknanya kalau kita semak baliklah, buat postmortem balik amal ibadah kita sebelum ni, Ramadan tahun lepas, terasa macam tak berapa nak syok. Ada sajalah kadang-kadang semangat tu di awal Ramadan, tengahan Ramadan tu dia mari dia punya rasa penat dia. Tahun ni insya-Allah kita nak kemas betul-betul. Apa yang dijelaskan oleh, cuba kita tengok ya. Ini saya kutip daripada Ibnu Athaillah. Bolehlah kita jadikan sedikit pedoman pada pagi ini. Dia kata, man qaraba faragha umrihi wa yuridu an yastadrik ma fatahu
falyazkur bil azkaril jami'ah fa innahu idza fa'ala zalika sara al-umrul qasiru tawilan. Ka qaulihi sallallahu alaihi wasallam, ini hak kita pernah tasbih, hak kita pernah sama-sama itu ya. Okey, sama-sama sekali lagi dengan saya. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatih. Ada hadis tentang zikir ini. Ingat lagi dah hadis, yaitu hadis di mana Nabi bersama dengan isteri dia yang bernama Juwairiyah. Salah seorang isteri dia Juwairiyah. Jadi Nabi dengan isteri dia ya, ini sebagai kita katakan galakkanlah untuk kita nak bertasbih ni. Jadi Nabi keluar meninggalkan Juwairiyah yang sedang berwirid, berzikir lah. Lepas semayang subuh, dia duduk atas tikar sejadah tu, dia berwirid lah, subhanallah walhamdulillah Allahu akbar astaghfirullahaladzim, macam-macam lah doa dia, macam-macam lah ya zikir dia. Nabi balik pada waktu duha, Juwairiyah masih lagi duduk di atas, masih duduk tadilah dengan amalan zikir dia itu, masih lagi lah beristighfar apa segala macam. Waktu duha lah. Tadi Nabi tinggalkan Juwairiyah, Nabi keluar waktu subuh, dia balik waktu duha. Juwairiyah masih lagi dengan amalannya. Ya. Lalu Nabi beritahu dia, beritahu Juwairiyah, dia kata, sesungguhnya ketika mana aku tinggalkan kamu tadi ya, aku mengucapkan tasbih, 4 tasbih ni. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatih. Ini boleh rujuk dalam kitab Riyadhus Shalihin pun ada hadis riwayat Imam Muslim. Sekali lagi ikut saya. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatih. Kalimah ini kalau ditimbang, kalimah yang pendek 4 kalimah tadi, Nabi sebut sebanyak 3 kali. Nabi sebut sebanyak 3 kali. Kalimah yang pendek ini apa dia? Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatih. Nabi kata, andai yang ungkapan ini ditimbang dengan ungkapan yang kamu dah ungkap, dah lafazkan sejak daripada subuh sampai ke masuk duha ni, maka nescaya kata Nabi ya, lafaz ataupun ungkapan kata yang aku ucapkan itu sama dengan ucapan kamu tadi. Jadi kita ini di antara tasbih yang kita nak kena perkemah sebelum masuk Ramadan. Tak ada cerita lain dah selain daripada zikir-zikir yang kita dah ucapkan tu. Kita tambah lagi dengan Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatih. Saya rasa lah, kalau kita buat 2 ni okey dah. Satu, kita tasbih dengan tasbih tadilah yang disebut sebagai zikir yang jami', zikir yang di dalamnya terkumpul kelebihan-kelebihan yang hebat, yang sudah tentulah pahalanya juga hebat. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatih. Ingat, kita sama-sama akan amalkan. Yang keduanya, kita amalkan selawat.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Salawat banyak-banyak. Kenapa? Berdasarkan kepada hadis Nabi SAW, satu salawat yang kita ucapkan kepada Nabi, 10 salawat Allah Ta'ala balas balik. Allahumma salli ala Muhammad, kita ucapkan sekali saja pada Nabi, kita dapat 10 kali daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kazalika man fatahu kasratus siyam wal qiyam. Ini pun saya ambil daripada kitab apa nama Ibnu Athaillah. Dia kata wa kazalika man fatahu kasratus siyam wal qiyam ayyushghila nafsahu bi salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kata apa? Dia kata siapa-siapa yang rasa ibadat dia telah pun dilakukan, termasuklah puasa kita tahun lepas, yang terlomponglah dekat mana-mana, rasa macam tak berapa nak cantik, ya, ada kekurangan di mana-mana, maka sibuklah diri kamu dengan berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, kerana sesungguhnya jika kamu mengerjakan pada seluruh umur kamu setiap ketaatan ataupun ibadah, kemudian kamu berselawat, maka Allah berselawat ke atas kamu dengan satu selawat sahaja. Nescaya selawat Allah Ta'ala itu walaupun satu kali sahaja sudah tentu lebih besar berbanding dengan amal ibadat yang kamu telah lakukan. Apalagi kalau 10 kali Allah Ta'ala selawat kepada kita. Jadi kita berselawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Okey, dia kata apa tau? Dia kata li'annaka tusalli ala qadri wus'ika wa huwa yusalli ala hasabi rububiyyatihi wa hadha idza kanat salatan wahidatan fa kaifa idza shalla 'alaika 'ashran bi kulli salatin kama jaa fil hadis sahih. Okay, dia kata apa? Dia kata sesungguhnya kamu berselawat hanya dengan usaha kamu yang sedikit. Maknanya bila kita berselawat pada Nabi ini sikit sangat usaha kita. Adapun boleh juga kita faham beginilah, apa yang kita bagi dekat Nabi dengan selawat kita tadi, tak ada apa-apa pun. Kadang-kadang dia keluar gitu je kan, tak ada apa-apa pun. Allahumma salli ala Muhammad, tak ada apa-apa pun, ringan begitu saja. Apakah sama dengan selawat Allah kepada kamu? Ya, kamu sebagai makhluk yang lemah, bila kamu selawat gitu je lah. Kamu tak bagi apa dekat Nabi, habis ayat liak saja. Bila ada Nabi semua berselawat, kita pun berselawat. Tapi sebenarnya selawat kamu yang ringan itu mengundang balasan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, dia kata sedangkan Allah, yakni Tuhan semesta alam, bila dia berselawat kepada kamu, sudah tentulah dia berselawat dengan keagungannya, dengan rububiyahnya, mentadbir, mengurus, mencipta. Ini apabila dia berselawat satu selawat dengan rububiyah Allah Ta'ala, dengan keagungan Allah Ta'ala tadi, yang sudah tentulah penuh dengan keampunan, penuh dengan kasih sayang, penuh dengan rezeki daripadanya. Apalagi kalau 10 kali pada setiap satu kali selawat yang kamu ucapkan. Masya Allah. Inilah yang saya nak bawa kempen saya pada masyarakat kita. Jadi antara yang kita nak buat, kita teruskanlah amal soleh, kerja-kerja sunat kita, puasa sunat dan sebagainya. Yang dua ni kita lipat gandakan. Apa dia? Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatih. Allahumma salli
ambil lah satu hari, kita katakan lagi tak habis 100, belilah tasbih tu, tasbih digital lah. Setengah orang tak berapa minat tasbih digital. Saya sendiri pun tak minat. Bukan tak minat, dia punya apa kata, dia tak syok, dia nak kena tu. Tu tasbih pasal lama tu. Belilah. Dalam Shopee pun lambat-lambat kan. Beli hak mahal sikit. Tasbih hak mahal ni dia lagi gelintir, dia tu lagi sedap. Dan satu lagi kawan saya kata, tasbih hak mahal ni kalau kita sangkut tu, dia tasbih sendiri dia. Dia sajalah, dia buat lawak kan. Dia terli kita lah tu. Banyak tasbih tu, duk sangkut saja je, tak tasbih. Dengan harapan biji tasbih tu, dia tasbih seorang-seorang dia. Jadi maknanya kita bertasbih lah. Ambillah 100 kali satu hari. Lagi tak selesai, jangan masak nasi. Selawat dengan tasbih. Nak sambut Ramadan ni. Jadi dengan dua ni saya rasa benda yang mudah kita buat, tapi impaknya sangat hebat. Moga-moga bila masuk Ramadan dengan persiapan kita tadi, kita dapat menjalani dengan penuh semangat, motivasi, terangsang untuk melakukan amal ibadah dalam bulan Ramadan. Sebab kita telah ada persiapan seperti mana persiapan masa kita jadi anak serigala itu kan, berkawat sampai hitam muka-muka. Hari betul-betul itu Sultan nak melawat ke ataupun hari kemerdekaan, kita rasa syok ya, kita rasa semangat ya. Wallahu a'lam. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi samii'il 'aliim minasy syaithaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Rabbi ja'alna muqimas salat wa min zurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana 'alaika tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaikal masir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahil alamin. Taqabbalallahu minkum.